Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini merupakan hari terakhir kejohanan nama Vita Wasmak kali ke-48 2018. No need to hide. Just let me love you when your heart is tired. Sekarang kita bersama dengan Jurulatih Sekolah Menengah Agama Khairiah. Assalamualaikum, Cik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cik daripada sekolah mana? Saya daripada Sekolah Menengah Agama Khairiah, Jalan Selama 43. Macam mana dengan keputusan Sekolah Menengah Agama Khairiah dalam perjalanan Kita Masmak kali ke-48 ini? Okey, alhamdulillah Khairiah berjaya memenangi juara untuk menengah bawah dan menengah atas. Dua-dua lah dalam juara. Bagaimanakah perasaan anda ketika mendapat tahu Sekolah Menengah Agama Khairiah mendapat juara? Okay, alhamdulillah, yang pertama kali saya ucapkan syukur kepada Allah SWT kerana rezeki yang Allah SWT bagi kita memenangi juara di peringkat menengah bawah dan menengah atas. Dan perasaannya gembira lah sebab tahun lepas kita tak boleh menang juara, tapi tahun ni cuma antara bawah kita memenangi untuk badminton kali ni. Jadi, alhamdulillah. Terima kasih kepada Jurulatih Sekolah Menengah Agama Khairiah. Banyak menurun kerana tidak sampai target ni. Bila perempuan alhamdulillah boleh sampai target sebahagian. Terima kasih kepada Jurulatih Sekolah Menengah Agama Khairiah. Sekian saja daripada saya, Muhammad Adili Ben Fauzi dari PLTB TSS Darul Hikmah. Assalamualaikum.